Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Nama saya Muhammad Fakurazi bin Yaakob Saya daripada kelas BD6 Saya merupakan pelajar PDPP ambilan Oktober 2024 InsyaAllah pada video kali ini Saya akan berkongsi mengenai model yang telah uh, model BBM yang telah saya bina dan cipta ini. Baik. Uh, model yang saya uh, reka ini dinamakan uh, sebagai uh, softbot challenge. Aduh, boleh tengok. Okey, softbot challenge. Okey. Yang mana uh, sebab apa dinamakan challenge? Uh, sebab uh, ianya dibina untuk menguji murid untuk berfikir secara kebaik Baik. Uh, sebelum saya menerangkan uh, lebih lanjut berkenaan uh, BBM yang telah saya uh, bina dan uh, reka ini uh, Saya ingin uh, berbentangkan secara ringkas uh, berkenaan RPH Yang mana uh, ada berkaitan dengan BBM yang telah saya cipta dan reka ini Baik uh, Di tangan saya ini ada RPH uh, rancangan pengajaran harian yang mana uh, mata pelajaran ini uh, Mata pelajaran uh, yang berkaitan adalah Berkenaan dengan ulum ibadah Baik, uh, kelas yang daripada uh, RPH ini Kelas yang saya ajar adalah uh, tahun 5 Cemerlang Jadi masa yang diperuntukkan untuk mengajar adalah selama 1 jam Iaitu daripada 9 pagi hingga 10 pagi uh, Bilangan murid uh, kelas uh, tahun 5 Cemerlang adalah seramai 11 orang murid jadi tajuk pembelajaran adalah solat berjemaah membentuk kekuatan ummah. Jadi tajuknya adalah berkenaan dengan solat berjemaah. Jadi sebab itulah saya telah mereka cipta satu bot yang yang dinamakan sebagai soft bot challenge. Soft bot challenge. Ah soft. Soft tu maksudnya orang kata barisan, orang kata kedudukan soft uh, untuk solatlah. Baik. Jadi standard kandungan adalah a uh, 3 4.2 iaitu merumus uh, konsep solat berjemaah dan mengamalkan serta menghayatinya secara beradab dan istiqamah. Dan standard pembelajaran ada 3 terdapat 3 standard pembelajaran iaitu yang a uh, 4.2.3 menjelaskan syarat sah solat berjemaah. 4.2.4 menganalisis tata cara solat berjemaah 4.2.5 mengamalkan solat berjemaah secara beradab dan istiqamah jadi objektif pembelajaran uh, RPH uh, yang telah saya sediakan ini adalah pertama menjelaskan syarat sah solat berjemaah dengan betul, kedua menganalisis uh, tata cara solat dan kedudukan solat berjemaah dengan betul Baik, kriteria kejayaan yang pertama menyatakan sekurang-kurangnya tiga syarat sah solat berjemaah dengan betul melalui aktiviti penerangan guru. Kedua, membanting keperbezaan solat berjemaah dan solat bersendirian semasa aktiviti bertulis. Ketiga, murid dapat menyusun kedudukan imam dan makmum dalam posisi yang betul mengikut solat mengikut situasi solat berjemaah yang telah terpilih melalui aktiviti permainan softball challenge. Baik, terdapat berbagai strategi, pendekatan, kaedah dan teknik digunakan seperti berpusatkan murid Pendekatan digunakan didaktif, ada juga digunakan sebagai sumbang saran dan sebagainya Baik Jadi, apakah kebat di dalam pembelajaran tajuk solat jemaah ini? Jadi, iaitu murid dapat mak analisis kedudukan imam dan makmum dan dalam solat berjemaah semasa aktiviti softboard challenge. Okey ter terdapat beberapa langkah uh, bagi aktiviti di dalam RPH ini. Yang pertama uh, set induksi, set induksi uh, saya uh, akan menayangkan satu video kepada murid-murid berkenaan aa, tata cara solat yang betul iaitu daripada video animasi aa, Upin dan Ipin aa, selama 5 minit sebagai seindaksi kemudian langkah pertama demonstrasi posisi imam dan makmum yang mana guru menunjukkan kedudukan imam dan makmum dalam pelbagai situasi solat berjemaah jadi murid akan mencuba menyusun saf secara berpasangan berdasarkan arahan guru. Kemudian langkah ketiga, jadi langkah ketiga ni lah yang kita akan gunakan BBM ini iaitu soft challenge iaitu yang mana satu permainan cabaran di atas papan kotak ini papan kotak yang mana adanya susunan soft daripada model-model untuk solat berjemaah. Okey, kemudian uh, langkah ketiga amali solat berjemaah yang mana murid melaksanakan solat berjemaah secara praktikal dalam kumpulan. Uh, guru memberi maklum balas dan memimpin murid membetulkan kesilapan dalam lafaz dan pergerakan solat. Dan akhir sekali uh, adalah penutup iaitu di mana uh, murid diberikan uh, lembaran kerja iaitu padanan susunan solat Baik. Uh, itu adalah secara ringkas berkenaan RPH pembelajaran yang telah saya sediakan yang mana di dalam RPH itu kita ada gunakan BBM yang telah saya bina ini Okey baik saya telah selesai membentangkan ringkasan berkenaan RPH sebentar tadi baik Kemudian saya ingin memperkenalkan uh, BBM Atau model uh, yang telah saya bina ini uh, Jadi ini adalah uh, BBM yang telah saya bina Yang mana berkaitan dengan tajuk pembelajaran tadi Iaitu solat berjemaah Untuk BBM uh, yang saya bina ini uh, Dinamakan sebagai Softboard Challenge uh, Jadi di mana murid-murid uh, akan bermain uh, BBM ini yang mana memerlukan kepada mereka untuk berfikir secara kebat Di mana mereka perlu menyusun model-model orang yang telah saya bina ini Okey baik Pertamanya sebelum saya pergi ke manual cara penggunaan BBM yang telah saya sediakan ini Pertamanya saya ingin uh, menjelaskan serba sedikit tentang ketahanan uh, BBM yang telah saya bina. Jadi kalau uh, boleh tengok BBM yang saya bina ni lah. Ketahanan dari segi ketahanannya kuat dan kukuh. Dan yang mana boleh ianya boleh digunakan beberapa kali, boleh digunakan banyak kali. Uh, dan ia juga adalah fleksibel, ringan. Fleksibel, ringan uh, dan mudah dibawa ke mana-mana saja jadi ianya boleh digunakan banyak kali lah. Ha. Daripada segi model uh, uh, jemaah ataupun makmum dan imam yang saya buat ini adalah tahan. Sebab saya laminatekan dia. So dia tahan lah. Kalau kena air pun tak ada masalah. Okay, saya buka dulu. Okey baik. Uh, kalau dari segi ketahanan tu memang tahan lah. Uh, so kotak yang tebal lah saya, saya buat ni. Kemudian saya ada bola pingpong. Saya ada juga uh, bekas uh, telur. Yang mana uh, di dalam bekas telur ni uh, saya telah tagging. Ada lelaki dewasa, perempuan dewasa, kanak-kanak lelaki dan juga kanak-kanak perempuan. So saya ada tagging di dalam ni. Uh, yang mana bola pingpong ni kita akan bermain kita akan masuk ke dalam ni. Okey, uh, sebelum tu saya kenalkan dengan lebih dekat uh, berkenaan uh, papan kotak ni. Yang mana yang ini adalah, uh, adalah kedudukan sejadah imam. Ya, ini adalah uh, kedudukan sejadah makmum. Uh, so ada tiga line lah. Tiga line di belakang dan uh, ada satu sejadah imam di hadapan. Okey, baik. Uh, sebelah ni kenapa yang dibuka sebab untuk memudahkan penyimpanan. Sebagai contoh, uh, saya boleh menyimpan uh, bekas kulit telur dalam uh, melalui ruang yang telah saya sediakan ini. So kita hanya memasukkan. So benda tu simpan kemudian kita boleh tutup lah So bahan-bahan bahan lain pun kita boleh simpan di dalam kotak ini okay, Kalau kita nak guna kita just keluarkan saja. So bila semua barang-barang item tu di dalam ni Kita senang lah nak bawa ke mana-mana dan, dan, ini sebenarnya boleh disil ataupun ditutup lah Okay baik Uh, Baik saya akan terus kepada manual cara penggunaan uh, BBM yang telah saya sediakan Baik uh, di hadapan saya ni uh, ada satu board uh, Ataupun tempat kerudukan soft untuk kita letakkan Model-model uh, yang kita telah buat tadi Kemudian di tangan saya ada juga bola pingpong Dan ada juga Bekas telur yang mana telah ditegin dengan uh, Lelaki dewasa, perempuan dewasa Kanak-kanak uh, lelaki, kanak-kanak dewasa uh, Inilah tadi, inilah model-model So, ada lelaki dewasa Ada perempuan dewasa Ada kanak-kanak lelaki dewasa Dan ada juga kanak-kanak perempuan dewasa So, daripada model-model ni Kita akan susun di atas board ni Untuk menentukan kedudukan uh, soft, uh, Solat berjemaah yang betul Okey baik Untuk cara penggunaan manual penggunaannya adalah uh, so di tangan saya ni ada bola pingpong. So saya akan beri peluang uh, kepada setiap murid. Uh, kalau kata di dalam kelas saya tadi ada 11 orang murid, jadi saya akan beri beri peluang kepada semua murid untuk bermain permainan ni. Jadi ia sebenarnya adalah untuk a uh, untuk beri keseronokan kepada murid-murid untuk bermain dan juga berfikir aa, secara kebat kerana mereka perlu menyusun model-model ni di atas buat kotak ini berdasarkan hasil balingan pingpong. Jadi untuk pertama sekali, a okay, cuma saya nak terangkan aa, biasanya ada BBM guru-guru buat soalan. Jadi saya tak sertakan soalan. Biasanya ada sampul surat ataupun ada box soalan. Jadi saya tidak membuat soalan tetapi lebih kepada uh, cara yang lebih kreatif, iaitu dengan balingan uh, pipong ke dalam uh, kotak uh, dalam kotak ini bekas telur ni, jadi mereka boleh menentukan daripada hasil balingan itu dia boleh menentukan uh, untuk menyusun model-model tu. Jadi ianya lebih juga menyamai lebih kepada soalan juga, tapi daripada hasil balingan. Okey baik. Untuk pertama sekali uh, murid boleh baling uh, sebanyak 3 atau ke 4 kali. Okey sebagai contoh a uh, saya gunakan bola pingpong ni. Kemudian saya akan beri kepada murid untuk baling. Okey, masuk. Okey, yang pertama ini adalah kanak-kanak lelaki. So dia masuk di dalam Box uh, bahagian kanak-kanak lelaki So kita pegang kanak-kanak lelaki So murid terpegang kanak-kanak lelaki Kemudian Buat balingan kedua Ok Masuk ke dalam ruangan Lelaki dewasa So boleh ambil lelaki dewasa Ok dah ada dua di sini Kemudian balingan ketiga Okay. Ada lelaki dewasa lagi sekali So dah ada tiga Di sini So kalau nak menjadikan menarik boleh buat banyak kali uh, Untuk dapatkan model yang lebih ramai Jadi saya cuba balik lagi sekali Perempuan dewasa So ada perempuan dewasa So ada empat model kat sini So murid dah ada murid setelah membuat balingan tadi murid telah mendapat keempat-empat model tadi kemudian murid perlu berfikir bagaimana untuk susun di atas board ataupun soft board challenge yang telah saya sediakan baik jadi ada keempat-empat model di sini jadi ada lelaki, dua lelaki dewasa ada satu perempuan dewasa ada satu lelaki Kanak-kanak uh, lelaki So ada empat So murid akan susun Keutamaan Okay baik Jadi saya akan susun uh, Seorang lelaki dewasa sebagai imam Senang saja Hanya perlu masuk Sebab kita ada sediakan lidi ni So masukkan saja dalam lubang Kemudian Ada seorang lelaki Dewasa Kita susun di belakang Susun di belakang imam Kita tak susun di sinilah sebab apa kita ada seorang lagi kanak-kanak lelaki. So, ada kanak-kanak lelaki. Kita susun di sebelah kanan lelaki dewasa tadi. Okey, baik. Ini adalah kedudukan uh, jemaah lelaki. So, ada seorang uh, perempuan dewasa ataupun wanita dewasa. So, kita letak di bahagian belakang. Uh, jadi, itu adalah contoh. Penggunaan manual penggunaan uh, Buat yang telah saya sediakan uh, Di mana murid-murid perlu berfikir secara kebat Perlu uh, berfikir secara uh, kreatif uh, Cara yang betul untuk menentukan kedudukan uh, soft Yang betul nah, sebab Seperti mana kita semua maklum uh, Bila solat berjemaah ni Kedudukan uh, jemaah tu, kedudukan uh, soft solat itu sentiasa berubah mengikut situasi Jadi kat sini uh, contoh penggunaan lah Contoh penggunaan uh, BBM yang telah saya sediakan Jadi murid-murid uh, lebih nampak dengan jelas uh, Sebab apa? Seperti uh, Sebab kita tahu tak semua murid pergi solat jemaah Tak semua murid uh, solat jemaah di masjid jadi, mereka ni kurang ada pengalaman yang sebenar. Jadi, bila kita cipta, kita bina bot ini. Jadi, mereka boleh nampak dengan lebih jelas. Ha, bagaimana sekiranya berlaku aa, beberapa orang yang mana di tempat tu. Bila nak dirikan solat jemaah. Bagaimana kedudukan soft yang betul. Jadi, aa, apabila murid-murid ni aa, telah berjaya menyusun model-model ini dengan betul dan tepat. Mengikut kedudukan soft yang mengikut kedudukan soft ni, jadi kita boleh katakan objektif pembelajaran itu telah tercapai kerana murid berjaya menyusun kedudukan soft dengan tepat dan betul. Baik untuk BBM ini kali ini memang saya tidak sediakan soalan sebab apa permainan balingan pingpong ni ini lebih menarik sebenarnya. Uh, dia boleh mengelakkan rasa bosan uh, di dalam kelas uh, terutamanya sebab murid, -murid lah, murid-murid dia lebih cepat bosan uh, kalau kita tidak ada sediakan BBM ataupun BBM itu sendiri uh, bosan uh, dia tidak ada ciri-ciri kreatif tidak ada ciri-ciri uh, aktiviti yang membuatkan mereka untuk bergerak uh, jadi yang di mana pingpong ni sepatutnya uh, yangnya dimainkan uh, jauh sikit lah So bila kita ada bola pingpong, kita baling macam ni dan dia akan masuk. Kemudian kita akan tahu lah di kedudukan mana. Contohnya perempuan dewasa. So main lagi sekali. Okey, macam itulah cara penggunaan bola pingpong dan juga bekas telur ni. jadi uh, itulah sebab sedikit manual penggunaan uh, softbot challenge yang telah saya sediakan ini. jadi saya harap Uh, dengan softboard challenge yang telah saya sediakan ini Ianya dapat memberi manfaat kepada guru-guru dan juga kepada murid-murid uh, Sebab apa uh, softboard challenge ini boleh digunakan uh, banyak kali uh, Sebagai contoh uh, untuk tahun 5 lah Untuk tahun 5 atau uh, pertamanya sebab apa dia berkaitan dengan uh, solat jemaah Jadi guru-guru pendidikan Islam bolehlah guna buat uh, Challenge ni untuk Dijadikan sebagai uh, Bahan bantu mengajar kepada murid-murid uh, Supaya sesi pembelajaran itu Lebih menarik, lebih kondusif uh, Dan juga lebih kreatif uh, Baik uh, Setakat itu saja uh, Daripada saya uh, Diharapkan uh, Sesi perkongsian uh, Mengenai BBM, uh, BBM Yang telah saya sediakan ini dapat memberi manfaat uh, kepada semua terutamanya kepada murid uh, supaya mereka lebih uh, memahami uh, situasi yang sebenar sebab apa uh, bila katakan solat berjemaah ni uh, sebenarnya solat berjemaah ini uh, selalunya berubah-ubah uh, disebabkan uh, berubahnya uh, sebab solat jemaah ni dia berubah berdasarkan beberapa situasi uh, yang kita tidak jangka Kadang-kadang bila nak solat jemaah tu Ada beberapa orang tu So bagaimana kita nak susun Yang paling dekat adalah keluarga kita lah Bagaimana kita nak Kita nak laksanakan solat jemaah di rumah Yang mana ada anak-anak kecil Ada perempuan dewasa Ada perempuan yang dah berumur Bagaimana kedudukan yang betul Untuk solat berjemaah Jadi dengan pembinaan bot sebab challenge yang telah saya sediakan ni boleh memberi kefahaman yang lebih mendalam kepada muridlah untuk merasai pengalaman yang sebenar. Okey, sebaik hanya itu uh, sekadar daripada saya, yang baik itu daripada Allah uh, dan juga yang buruk itu daripada saya sendiri. Uh, diharapkan a uh, dapat memberi manfaat kepada semua yang melihat uh, video ini. Baik, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.